Seorang pengawal keselamatan mengaku tidak bersalah atas tuduhan membunuh anak perempuan tirinya pada 26 Januari lalu di Subang, Selangor. Tertuduh V. Viramutu, 37 tahun, bagaimanapun mohon dibicarakan. Kes disebut di hadapan Majistret Mahkamah Shah Alam, Suriawati Syawal. Viramutu dituduh membunuh mangsa A. Christina, 22 tahun, di belakang sebuah kedai di Jalan Mustari, U5 AM, Subang, antara 8.30 malam hingga 10.30 malam pada tarikh tersebut. Sebelum ini, tertuduh mendakwa mangsa diserang sawan dan terjatuh ketika perayaan Taipusam di Batu Caves sebelum mati selepas dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Bagaimanapun, hasil bedah siasat mendapati terdapat kecederaan di bahagian leher dan tubuh mangsa. Ekoran itu tertuduh dan isterinya yang juga ibu mangsa direman sejak 28 Januari lepas bagi membantu siasatan. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Kesiasaan dan jika sabit kesalahan boleh dikenakan hukuman gantung mandatori. Sementara menunggu kes disebut semula pada 8 Mac 2016, tertuduh akan direman penjara di Singapura. Alden Rani melaporkan dari Mahkamah Shah Alam untuk Berita RTM.